Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami dari Kelas Kenegaraan Malaysia SKP 2101, Kumpulan Kuliah yang ke-7, dibimbing oleh Dr. Muhammad Syamsino bin Abdul Aziz, sesi 2020-2021 semester yang pertama. Kami dari Kumpulan 7.2. Saya Nur Zafira Izzati binti Ramzi dan nombor matrik saya 206086. Selamat sejahtera. Nama saya Kavishri Sukumaran, nombor matrik 206031. Saya Syazan Nazra Izzati binti Muhammad Zaid, nombor matrik 205687. Hai, saya Nur Fatih Amira binti Muhammad Sukri, nombor matrik 206555. Selamat sejahtera, saya Wan Anati Nabilah binti Wan Tajuddin Shah, nombor matrik 205706. Okey, saya akan ceritakan pengalaman saya dulu sepanjang belajar online kelas kenegaraan ini. Saya rasa kelas kenegaraan ini seronok. Walaupun kita online, tapi saya dapat juga kenal dengan kawan-kawan saya. Pengalaman saya semasa mula kelas kenegaraan macam blur-blur sikit lah. Tapi selepas tu semasa buat kerja kumpulan, berkenalan dengan kawan-kawan, seronok sangat kelas. Saya rasa macam kami tadi mula macam blur-blur sikit, tapi dekat assignment group terus rasa best. Dan waktu pengalaman paling tak lupakan waktu suruh tengok movie Hati Malaya tu, time tu menangis gila tengok video tu. Best tak? Pengalaman saya memula saya rasa kelas ni macam bosan sikit lah sebab dia petang kan, jadi saya tak boleh nak fokus. Jadi mula-mula macam tu lah, tapi lama-lama dah okey lah. Dan bila kenal semua ahli grup, rasa seronok lah. Pengalaman saya pula, mula-mula saya rasa macam kelas ni bosan sebab sejarah kan. Tapi lama-lama bila dah tengok video semua tu, dah kenal semua ahli grup, semua macam seronok pula. Akhir sekali kepada cikgu, 3, 2, 1. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu.